Al-alamin ini telah difahami menurut terjemahan tadi semesta alam. Tetapi sebenarnya kalau kita mengambil semesta alam, ia jamaknya adalah al-awalim. Al-awalim. Maka itu bukan jamak pada ayat ini. Ayat ini berakhir dengan ya nun yang hanya digunakan kepada uqala yakni yang berakal tidak boleh digunakan alamin kepada jamadat iaitu batu-batu asteroid planet benda mati jadi bukanlah al alamin itu pelbagai alam angkasa lepas interstellar kita tidak harus membayangkan begitu kemudian terjemahan ataupun tafsiran yang paling muktabar Al-alamin adalah apa-apa selain Allah adalah baharu. Bertempoh, berbatas. Ada waktu menghadapi kekurangan. Jadi al-alamin itu adalah masih Allah. Apa-apa selain daripada Allah namanya makhluk. Tetapi, saya memilih pandangan yang lebih kuat kerana Al-Quran mentafsirkan Al-Quran. Al-alamin adalah semua manusia dan jin yang diberikan ilmu alamin atas kata akar alama mereka sudah diberitahu yang mereka akan ada taklif alastu bi rabbikum kerana mereka telah diberitahu maka janganlah kamu tidak tahu dunia tempat diuji buat keputusan betul-betul manusia mukallaf jin juga tertaklif. Ini dua makhluk yang Allah beri pilihan untuk taat atau tidak mahu taat. Yang lain-lain mereka tercipta dengan sifat kena taat. Baik. Kita cuba lihat beberapa ayat yang akan membantu kita menghargai kalimah al-alamin itu sebagai manusia dan jin secara umumnya al alamin itu memang bangsa manusia dan jin sebab apa kenapa kita kena hadirkan perasaan alhamdulillahi rabbil alamin kita kena hadirkan perasaan ini manusia bangsa manusia dan bangsa jin sebab banyak tempat di dalam al-Quran iblis dari jin bersumpah nak menyerang anak-anak Adam nak menyerang anak-anak Adam jadi implikasinya adalah anda kena ingat hidup anda sentiasa ada musuh tapi anda tak nampak. Boleh faham? Ini implikasi yang ke-8. Hanya dengan menyebut al-alamin anda acknowledge ada alam lain. Dan mereka tidak terjejas kalau bermaksiat. Kalau derhaka, Allah bagi mereka terus untuk hidup. Allah tidak timpakan apa apa kalau mereka memilih untuk derhaka sama macam manusia so kita ada game yang diberikan freedom of will is okay awak tak nak taat saya tak berikan apa-apa lagi tunggu akhirat nanti sana furu'u lakum ayyuhas faqalan is okay tidak sekarang saya balas saya balas nanti So mereka ramai memilih sesat dan mereka mahu ajak kita sama-sama. Jadi dengan hanya menyebut al-alamin, anda sedang acknowledge minnal jinnati wannas. Surah An-Nas, surah terakhir ring composition dengan ayat pertama surah Al-Fatihah. So ini adalah isu saya tak boleh sebut pemangsa jin, mangsa manusia, tak tepat. Tetapi nak katanya yang memulakan derhaka dan azam nak bawa Bani Adam ke neraka memang starting dengan jin yang bernama Iblis. So, kat situ jelas. Pemangsanya Iblis dan mangsanya adalah jin-jin yang lain dan kita juga manusia. Okay, itu implikasi yang ke-8. Implikasi yang ke-9 dan yang terakhir. Okay, senyum belaka dan habis dah ni. <laughs> Kalau kita lihat ayat-ayat berikut, kita akan mengatakan Al-Alamin dalam Al-Fatihah juga lebih tepatnya adalah bangsa manusia di pelbagai tempat dan di pelbagai zaman hanya Allah yang esa mentadbir urusan mereka. Semua manusia pada mana-mana zaman mempunyai hanya Allah yang esa. Okay, sekarang fikir sekejap. Apa implikasi bila kita faham begitu tafsirnya? Okey, sebelum tu saya tunjukkan kepada anda beberapa ayat al-Quran. Saya hitung kira 1 2 3 4 5, Lima ayat al-Quran yang menunjukkan alamin al-alamin adalah manusia. Okey, pertama sekali suratul Furqan. Boleh nampak di saya paparkan? Takut slide tak bergerak. Okey, nampak eh. Ya? Bismillah. رَبَارًا كَالَّذِي نَزَّلَ الْفُرْقَانَ عَلَىٰ عَبْدِهِ لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذِيرًا لِلْعَالَمِينَ Jadi, al-alamin di sini takkan batu-batu. Takkan galaksi. Takkan syurga. Takkan barzakh, orang mati. Al-alamin di sini adalah manusia. Rasul diturunkan al-furqan untuk disebarkan sebagai peringatan kepada bangsa manusia pada zaman baginda. Dan al-Quran itu mukjizat juga kepada manusia selepas selepas Rasulullah wafat. So nampak bangsa manusia pada zaman Nabi dan bangsa manusia pada sepanjang zaman hingga akhir zaman. Masih ingat wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi orang yang graduate surah al-Fatihah bila sambut saja Maulidur Rasul dia faham. Iaitulah bukan rahmat ke seluruh alam. Rahmat kepada seluruh bangsa manusia. Kita lihat pula surah syu'ara. Ayat 165. Ucapan siapa ni? Ucapan siapa ni? Ucapan Nabi Lut alaihi salam mencegah kemungkaran kaumnya. Ata'atuna bukrana minal alamin. Kamu mendekati lelaki Sedangkan kamu lelaki dan kamu tinggalkan Al-Alamin. Artinya apa? Maka dalam ayat ni, bukan jin. Ni apa ni lelaki uh, mendekati lelaki. Dah sampai hati kamu tinggalkan jin-jin kamu. Tak betul. Maka Al-Alamin di sini adalah bangsa manusia wanita. Wanita. Isteri-isteri kamu. So, kita kena tengok ayat untuk spesifikkan makna Al-Alamin. Tetapi sebelum spesifik, umumnya adalah bangsa manusia. Kita lihat pula suratu Al-Hijr. Ayat 70. Dan ini menceritakan tentang Nabi juga Lut. Yes. Nabi Allah Lut alaihi salam. Ya betul. Maka lihat sekali lagi Nabi Lut berkata kepada kaumnya qalu bukan Nabi Lut kaum Lut berkata qalu awalam nanhaka 'anil 'alamin Lut kami dah bagi amaran kami bukan kedah larang kamu daripada menerima sebarang al 'alamin datang ke negara ini tanpa memaklumkan kepada kami bukankah kami dah larang kamu untuk membawa al 'alamin datang ke rumah kamu tanpa keizinan kami? Jadi siapa Al-Alamin di sini? Malaikat tetapi rupa paras manusia yang sempurna lelaki. Ya. Qalu awalam nanhaka 'anil 'alamin. Kemudian Al-Maidah Nabi Musa berkata kepada Bani Israel, wa atakum ma lam yu'ti ahadan minal alamin Allah muliakan kamu dengan diberikan kenabian Allah muliakan kamu dengan diberikan kekuasaan Allah akan muliakan kamu dengan pelbagai mukjizat yang tidak pernah dikurniakan kepada sesiapa pun dari al alamin di sini bangsa lain Akhir sekali Ali Imran cerita Maryam di Imran cerita Maryam ayat 108. Bukan cerita Maryam, cerita Maryam pun ada juga. Cerita Maryam Nisa il alamin, wanita yang terbaik daripada mana-mana bangsa wanita pada zaman tu. Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa ma yuridu zulman lil alamin. Al-Quran diturunkan untuk Nabi baca kepada manusia dan Allah menegaskan dalam surah Ali Imran Allah tidak zalim kepada al-alamin yakni kepada manusia di mana-mana sahaja mereka berada pada mana-mana zaman Allah tidak pernah zalim walau sebesar zarah itu disebut dalam uh, surah An-Nisa jadi, kembali kita apa pelajaran? bila kita faham al-alamin ini adalah bangsa manusia di mana-mana tempat di mana-mana zaman okay, kita fokus dulu bangsa manusia di mana-mana tempat kita ada Melayu kita ada India kita ada Cina kita ada macam-macam kaum kalau kita pergi ke tempat lain namanya Amerika namanya Eropah kita kena kata apa mereka semua ciptaan Allah Malik Allah cipta mereka dengan tujuan Subhanallah tuan-tuan ini falsafah Musafi dalam Islam kita nak belajar apa yang baik daripada orang Jepun. Kita tengok filem Korea, niat kita nak belajar apa yang baik. Kita tengok filem Hindustan. Pandai-pandai lah pilih yang syariah compliance-nya. Kita nak ambil apa yang baik. Sentiasa ada sifat orang Kelantan kata celebrate the differences. Okay? Celebrate the differences. Raihkan kepelbagaian. Allah buat negeri-negeri ni -negeri ada faedahnya. Sebab bila ada negeri, dia ada culture, dia ada adat. Yang buruk, tinggalkan adat yang buruk tak selari dengan syarak jangan dok follow ya tetapi apa yang baik daripada UK daripada Jerman daripada France ya kita harus belajar yang buruk macam LGBTQ itu tolak ke laut tolak jauh-jauh tetapi Rome sebagai contoh bukankah ada surah itu dalam al-Quran Rome kan supaya kita belajar apa yang baik daripada bangsa Roman Empire okey jadi tuan-tuan, itu implikasi yang ke-9 iaitu lah saya tulis di situ semua kita adik-beradik Allah cipta kepelbagaian untuk dihargai dan dilihat apa yang boleh saya ambil manfaat. Yang ni tidak. Asal berbeza sahaja awak bukan daripada geng kita orang. Ya, ini asabiah, ini kepuakan, ini tikam belakang, inilah yang menyebabkan al-hujurat diturunkan. Sebab mula merasakan kita lebih baik daripada awak. Ana minhu. Semoga Allah lindungi kita daripada melihat perbezaan sebagai ancaman sepatutnya perbezaan itu adalah peluang untuk belajar. Dan jangan lupa, saya terlupa, ini implikasi yang ke-10. Bila kita fahami bangsa manusia pelbagai zaman, Allah yang sama. Artinya bila Allah cerita orang-orang terdahulu, dia mesti ada kaitan dengan orang-orang sekarang. Saya ulang, kesan daripada ayat pertama al-Fatihah Allah mentadbir urusan orang-orang dulu. Maka bila Allah cerita orang-orang terdahulu di dalam Quran sebenarnya Allah sedang melaporkan, Allah sedang memberikan komen kepada masalah yang sedang terjadi sekarang. Sebab dia Rabbul Alamin. That's why ring compositionnya anda akan lihat ring compositionnya anda akan lihat Rabbul Alamin ini disambut oleh tiga kumpulan manusia. Sepanjang zaman akan ada tiga kumpulan manusia. Ini bukan cerita sejarah. Ini cerita sekarang. Anda kena buat keputusan. Anda nak duduk kat mana? Adakah anda an al-amta Anda sebahagian daripada al-alamin yang baik. Adakah anda al-mawdubi alaihim? Anda al-alamin yang Allah Ta'ala murka. Ataupun anda al-abbalin al-alamin yang Allah Ta'ala tidak suka.